Ramai di antara kita yang mengenali mendiang Encik S.R. Nathan ada secara pribadi. Biografi beliau ada menceritakan bagaimana dari latar belakang yang serba kekurangan beliau mendaki hingga jawatan tertinggi di Singapura. Menjadi ahli kesatuan sekerja, menjadi pegawai awam menjadi duta dan akhirnya menjadi presiden Singapura yang ke-6. Dari kecil lagi, beliau mempunyai azam untuk menghadapi cabaran dunia dan mencorak kehidupan sendiri. Saya percaya anda semua sedia maklum akan kejayaan kehidupannya dan beliau selalu ber berkorban untuk orang di sekelilingnya dan negara yang tercinta ini. Pengorbanan beliau yang amat terkesan ialah apabila beliau mempertahankan, mem, mempertaruhkan nyawanya dalam insiden feri laju pada Januari 1974. Hadirin sekalian, di sini saya ingin berkongsi beberapa pengalaman pribadi saya bersama Encik Nathan sepanjang persahabatan kami yang bertahun-tahun lamanya. Pertama kali saya mengenali beliau ialah pada tahun awal 80-an ketika saya berusia 34 tahun. Pada masa itu, beliau baru dilantik menjadi pengerusi eksekutif The Straits Times Press dan saya memegang jawatan editor berita harian. Saya masih mentah dalam kerjaya itu. Waktu itu saya sering bertemu Encik Nathan. Dalam kesempatan inilah, saya mendapat tunjuk ajar beliau secara tidak langsung mengenai hal-hal di luar bidang kewartawanan. Terutama dalam memahami fitrah manusia dan berbagai-bagai aspek pembangunan negara dan masyarakat. Itu merupakan ilmu yang secara langsung tidak terdapat di sekolah kewartawanan. Rangkaian kenalan Cik Nathan semasa beliau bertugas di Kementerian Pertahanan, MINDEF dan juga Kementerian Luar, MFA, terbukti bermanfaat bagi saya semasa saya memegang jawatan editor bersekutu, The Straits Times. Saya diberi tanggungjawab menubuhkan meja berita ASEAN. Dengan kesempatan mengiringi beliau melawat ibu kota ASEAN, dan bertemu kenalan beliau yang bertugas di dalam dan di luar pemerintah, itu telah berjaya membantu The Straits Times untuk menembusi rantau itu. Semasa Encik Nathan menjadi Presiden, saya bertugas di MFA. Saya mengiringi beliau melawat banyak negara di Afrika, Asia dan Timur Tengah termasuk Kuwait. Sebagai seorang yang terlibat secara langsung dalam insiden feri laju yang berakhir di Kuwait, lawatan beliau itu telah membantu merapatkan lagi hubungan antara kedua-dua negara. Encik Nathan adalah seorang yang luar biasa. Beliau telah berjalan seiring Raja, Sultan, Amir, Presiden dan Perdana Menteri tetapi dengan cara yang istimewa, beliau kekalkan sifat kesederhanaan dalam diri beliau. Beliau sentiasa bersikap rendah diri apabila bersama kita. Encik Nazan telah menambat hati kita semua. Hal ini sekalian, terus terang saya ingin menyatakan bahawa Encik Nazan adalah seorang yang sangat prihatin akan hal ehwal masyarakat Melayu. Semasa saya menjadi pengerusi Yayasan Warisan Melayu, Encik Naden telah berjaya mengumpul dana sebanyak 300,000 dolar dalam satu makan siang sahaja untuk membiayai penerbitan sebuah buku mengenai warisan Melayu. Kita semua tahu mengenai peranan murni mendiang Encik Naden untuk menjayakan cabaran presiden yang telah mengumpul lebih daripada 100 juta sepanjang 12 tahun untuk amal. Satu sikap terpuji Encik Nathan ialah menghormati sahabat-sahabat beliau. Antara sahabat rapat beliau ialah Allahyarham Haji Ridwan Zafir yang pernah menyandang jawatan pengarah perdagangan lebih mesra dengan panggilan Pak Wan. Beliau adalah mantan Presiden Majlis Ugama Islam Singapura, MUIZ dan Ketua Pegawai Eksekutif Mendaki. Encik Naden sendiri telah melancarkan biografi Haji Ridwan Zafir sebagai penghargaan beliau terhadap pencapaian dan sumbangan sahabat lamanya itu kepada Singapura. Encik Nathan juga melibatkan diri secara peribadi dalam projek monumen Nargor Dargah yang sekarang merupakan pusat warisan India Muslim. Sesungguhnya, keprihatinan beliau melewati batas bangsa dan agama. Pada bulan Mei lalu, walaupun dalam keadaan yang kurang sehat, Jenadhan Sudi Sudi menghadiri majlis pelancaran buku Majulah 50 Tahun Masyarakat Melayu Islam di Singapura. Beliau kemudian melahirkan rasa gembira beliau kerana buku ini telah merakamkan cabaran dan sumbangan masyarakat Melayu Islam sepanjang kemerdekaan Singapura kita. Beliau selalu mahukan agar orang-orang Melayu melihat diri diri mereka sebagai rakyat Singapura yang moden dan bersepadu sepenuhnya dan bukan hanya sebagai anggota kaum minoriti. Terakhir saya berpeluang bersembang dengan beliau ialah pada awal bulan Julai selama hampir sejam kami berbual di SGH mengenai hal ehwal masyarakat Melayu satu topik yang begitu dekat sekali di hatinya secara peribadi saya tidak akan lupakan tentang kegemaran beliau pada makanan ini mengeratkan lagi persahabatan kami sebut saja nasi biryani nasi lemak, lebih-lebih lagi durian akan terukir senyum di wajahnya. Saya ingat akan mengingati hari-hari di mana kami bersembang sambil minum teh dan menikmati durian puff di kediaman beliau di Salon Road bersama-sama dengan hidangan murku oleh Juan Nathan. Beliau biasanya santai dengan memakai kain pelikat di rumahnya. Encik Nathan, anda akan sentiasa dikenang. Anda telah menjalani satu kehidupan yang cukup bermakna. Anda telah berjaya mencapai apa yang orang lain tidak berani impikan. Anda seorang ketua keluarga yang penyayang. Anda seorang pegawai tinggi pemerintah yang penuh dedikasi. Anda seorang diplomat bertaraf dunia. Anda seorang presiden yang disayangi rakyat dan paling penting bagi saya anda seorang sahabat sejati walaupun saya telah berkesempatan berbual panjang dengan anda mengenai hal-hal yang menyentuh semangat berbilang budaya agama kebudayaan warisan kepimpinan dan sumbangan masyarakat Melayu Islam kepada Singapura kalau boleh saya ingin masa yang lebih panjang bersama anda. Kita semua akan sentiasa mengenang anda. Pemergian anda ibarat api lilin yang padam. Tapi percayalah Encik Nathan, semangat anda dan rasa cinta anda terhadap Singapura akan terus bersinar. Dalam kehidupan kami Rest in peace Mr. Esar Naden Nathan Sian Sian Ching Nin An Si Pa Teru Esar Naden Awar gelai, Unggul atma Santi Adaya vendam. Encik Esar Naden Selamat bersemadi